Stone chip 1, stone chip 2, 3, 4, 5, 6. Sini pun ada salah. Ah, tension betul lah. Potong steam. Kereta ni baru cat, baru cat. Actually kereta ni dah hampir siap sepenuhnya daripada segi engine, kita dah buat everything, parts dan bodywork. Tapi satu masalahnya, kereta ni dah banyak calah, dah banyak stone chip. So nak tak nak memang nak kena cari juga, nak kena buat coating juga. Dan sekarang saya berada di jalan 222 Petaling Jaya. Of course, sekarang dekat Euro JDM. Kat sinilah tempat saya servis kereta, lepak dan banyak masa saya habiskan kalau dekat KL, memang dekat sini. So tanpa membuang masa, jom kita cari kedai coating area jalan 222 Petaling Jaya ni. Jom. Saya ada tanya Adrian, owner Euro JDM Workshop ni. Dia kata dekat belakang ni ada satu kedai coating. So kita nak tengok kedai tu okey ke tak okey. So sekarang kita dekat area Petaling Jaya, jalan 22. Kita nak cari kedai coating. Ni. Yes, kedai coating. Okey, jom kita try tanya dia. Hai. Hai, hai. Boleh parking sini? Sini. I nak tanya je. Tanya. Okey. You buat coating eh? Ya, kena buat coating kat sini. Kereta ni saya guna berapa lama? Kereta ni dah cat 1 bulan. Okey. Tapi nak tanya, nak tanya coating lah. Kalau coating punya lah. Okey, ya. Yeah. So mungkin I tengok kereta dulu. Okey, ada sikit itu kotor tapi ini tak apa punya, biasa sajalah. So ini kita, biasa ni boleh hilang. Yang ini boleh hilang punya, tak apa punya. Tapi sebab air nak buat coating ni sebab baru cat tapi stone chip sudah banyak. Stone chip sudah banyak lah. Okey. So adakah dia boleh protect sikit kalau air tak coating? Yes. Kalau sudah apply itu coating, ada itu protection itu layer lah, ada itu protection punya lah. Sebab coating yang boleh tolong kita macam reduce itu stone chip, chala, ada task lain punya lah. Ada function ni punya lah. So, boleh tengok dia punya harga tak? Ya, boleh. So, mungkin saya boleh dalam. Saya boleh explain bagi tau. Ini dah siap coating punya? Oh, ni dah siap coating punya. Wow, tengok dia punya shining. Huh, gila lah. Korang boleh tengok bayang saya dekat chrome ni. Okay, jom kita tengok harga dia. Jom. So guys, saya memang tengah cari ceramic coating yang lebih daripada satu layer, yang tiga layer at least, harga bawah RM1,000. So kebanyakan coating dekat luar sana, kalau korang tengok, kalau harga yang macam ni RM500 lebih, RM400 lebih, RM600 lebih, RM800 lebih, dia mesti satu layer. So dekat sini dia ada 3 tahun warranty, 3 layer ceramic coating dengan harga RM588. So within my budget, memang kita kena buat juga coating sebelum tahi burung, sebelum getah daun, sebelum budak-budak kat depan rumah korang main basikal merosakkan cat kereta korang, kurang coating kereta korang. So I nak ambil yang ni RM588 on. Berapa jam boleh siap? Berapa jam? 3 atau 4 jam? 3-4 jam? Ya. Kita akan tinggalkan kereta RSA tu dekat sini dalam lebih kurang 3-4 jam, 4-5 jam lah. Dan kita akan tengok balik hasil dia selepas ni. Jom. Okay guys, inilah masa yang kita tunggu-tunggu. Sekarang jam menunjukkan pukul 8 malam. Saya dah terlambat sebenarnya, diorang dah siap awal sikit tadi. So, tanpa membuang masa, kita nak tengok kereta tu. Apa jadi? Jom. Wow! Damn! So beautiful. Tengok guys. Look at that, look at the color. Wow. Immediately nampak macam transformation gila, macam baru cat dan macam color lain.
color dia actually berubah. Kalau korang tengok dulu, dia more kepada cherry, tapi sekarang dia lebih kepada merah, the real red. I don't know how to describe. Rim pun dia coating. Boleh nampak kat sini, everything semua bersih. Wow. Korang tengok dia punya shining. Wow. Okay, kita nak jumpa dia punya. Bro, thank you so much, bro. Terbaik. Thank you, bro. Thank you so much. So guys, kalau korang nak coating kereta, saya recommend kedai ni, Alva Coating Petaling Jaya, Jalan 222. Berbaloi kalau korang spend RM588 untuk protection kereta korang sendiri. Akhir kata, sekiranya ada sesuatu info yang bermanfaat untuk korang semua yang korang boleh ambil daripada video ni, saya hargai sangat-sangat sekiranya korang bantu saya dengan dua klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Akhir kata, saya Nas Abdullah. Strategi, fight, conquer. Bye.